Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Leluhur's Podcast with me, Ahyat. And me, Bilal. Macam biasa, dalam podcast ini kami akan membincangkan issues berkaitan dengan knowledge ataupun apa-apa yang berkaitan dengannya lah. Sama ada students, sama ada guru, sama ada material ataupun the surrounding itself lah, the bi'ah itu sendiri. So, minggu ni dikira sebagai episod istimewa sebab tadi didatangi seorang tetamu. Didatangi itu macam lain sikit bunyinya. Macam dia tiba-tiba datang. Didatangi macam makhluk. Kita ni mendatangkan seorang tetamu khas, iaitu Asim, salah seorang student Brunei juga. Dia student, talibul ilm juga, talibul ilm Ketani, orang Brunei, yang sekarang belajar di Al-Azhar Mesir. Dan kenapa kami menjemput ia? Sebab ia di antara sekelompok student-student Brunei yang selain daripada belajar di selain daripada belajar secara formal, ia juga mengambil pembelajaran secara informal lah, secara tradisional lah, dengan cara talaqi tu. Jadi sebab tu kami memilih ia, dan minggu ni kita akan berbincang, berdiskusi dengan Kita akan bertanya lah. Kan macam mana caranya belajar, cara boleh mengambil dua jalan tu. So we'll hear some input lah from one of our fellow students juga. So apa khabar Sim? Alhamdulillah baik. Alright. Jadi masa ni si Asim cuti. Of course lah. Ia belajar di Mesir tahun 1. Menindak, artinya kita di Mesir. Rupanya indah. Di Brunei masih. So si Asim masih cuti. Sebab tu kami dapat jemput ia lah. Alhamdulillah. Okay. Tadi straight saja to the issue yang kita akan bincangkan hari ini dengan si Asim. Iaitu, kau mengambil dua jalan. Maksudnya dua jalan ini, ia juga kau belajar formally di university, dan ia juga kau belajar informally, artinya dengan belajar bertalaqi, membaca kitab dengan masyayikh lah, maksudnya kan di luar kelas. So orang akan fikir macam ngalih je tu kan, artinya kenapa akan mengalihkan diri dan meletihkan diri, sudah pun mengambil yang formal, mengambil lagi yang informal. Apa pendorong yang menyebabkan kau belajar ataupun berkeinginan untuk berusaha lebih keras lah, ataupun mengambil kelas tambahan lagi ibaratnya di luar pembelajaranmu yang formal atau jatuh? Benarnya ia punya pendorong itu mungkin tadi boleh cakap tadi formal kelas 1 lah dulu. Bukan pulang mulai yang dari Azhar. Since aku kena bagi hidayah petunjuk untuk berkecimpung dalam informal classes atau yang tadi aku sebagai kelas talaqi itu sebelum ku ke Mesir sudahlah, alhamdulillah. Ia punya punca tu itulah melihat kepada formal studies itu dari segi silabusnya dan materialsnya lah contoh. Ni orang ku dapati kan, aku masuk talaqi itu awal-awal akan cakap saja. Benarnya masa tu hajat kan merevision apa yang sudah belajar. Tahu-tahu bukan merevision, kira macam belajar sesuatu benda yang baru. Setelah macam di luar topiknya sama, nyamantik. Nyamantik aku belajar sudah ni di sekolah. Sudah masuk, ini apa lagi ni yang pernah aku dengar setelah istilahnya. So itu satu. Lepas tu kedua, benda yang baru itu rupanya dalam mustawa tadi atau tani lagau beginner lah punya level lah satu. Artinya pikir yang baru ni sudah advance ni. Rupanya baru beginner. Contoh. Nampaklah keuzuran dan kejahilan. Baru tersadar akan kekurangan. Macam ego tu hilang. Okay. So itulah. So itu salah satu daripada pendorongku lah untuk orang mau lagi mengambil informal study satu lah. Kemudian tadi ada kena sebut ngalih. Ngalih. Macam ngalih kah macam tu? Confirm lah ngalih. Ni orang semua benda ni semua perkara di dunia ni sebenarnya bagi ngalih pulang. Hatta benda yang
pada akhirnya menghilangkan ngalih pun jam tidur. Tidur kalau nya jam 10 jam 12 jam bangun ngalih. Tidur pun ngalih sebenarnya kan. Iya tah. Makan pun ngalih. Makan ngalih aja. Makan ngalih, minum ngalih, duduk-duduk pun ngalih, mengunyah ngalih. Sanku yang apa namanya, yang benar-benar merasai benda ni biasanya orang pigeon. Kenapa? Sebab yang ku tahu kebanyakan daripada orang pigeon kan, kira pigeon itu untuk berehat kan tau. Dia macam selepas bertahun-tahun berkhidmat, dia pigeon. Tapi sudah pigeon kan, hatta duduk di rumah dan lainnya orang dan buat apa-apa tu pun mengalihkan ia wajah, sehingga ia terpaksa mencari aktiviti untuk mengisi masa lapangnya tu kan. Kerja coba balik. Macam tu lah. Kira sebenarnya ada satu benda pun di dunia ni yang indah ngalih lah. Orang anda perlu sebenarnya anda perlu perkara tu dipersoalkan lah lebih-lebih lagi orang belajar ni ada ketani punya objektif, dan kalau nya tani habis orang habis lah bagi quote unquote. Ada manisnya dan ada kebahagiaannya lah di sana. Satu macam itulah semua orang berbisnes tu kan. Kalau orangnya ngalih, orang bertanya ngalih kena orang tahu ngalih. Tapi orang mensupport istilahnya lah satu. Orang rasa macam ni apanya orang ya berbisnes ni sedikit kayak besar kayak satunya untuk ia berjaya lah istilahnya, satu untuk berjaya, untuk dapat banyak usin, untuk ia dapat mencari rezeki untuk family dan segala macam. Cuma itulah. Artinya dia timbul sebenarnya masalah tu. Kalau arah lain lah kan, artinya terbuatnya belajar, apalagi belajar agama, macam ditimbulkan soalan tu macam kau ngalih kah? Kenapa kan banyak belajar ni sedang-sedang macam tu contohnya. Tapi sudah pada perkara-perkara lain macam bisnes, macam bisnes lah terutamanya, ia ada hustle mentality tu kan. Hustle tu nampak jualan. Nampak ia punya hasil lah tu kan. Kira hustle sampai hasilnya orang macam tu. Mindset semua tu ada dalam bisnes kan. Tapi benarnya mindset semua tu ada arah benda lain juga. Apatah lagi dalam bendaan ni, which is belajar kan tu. Yang kalau bisnes orang nampak ia mesti hustle sebab untuk menghasilkan apa tu namanya keuntungan bisnes. Kira keuntungan yang duit kan, kekayaan. Dan belajar kita ni menghasilkan satu benda yang lebih bernilai daripada itu kan. Apalagi belajar agama lah kan, kita ni menghasilkan sesuatu yang lebih bernilai daripada dunia dan seisinya. Masya-Allah. Quotes pakai dia. Jadi benar pelan tu saya kira dia perlu dipermasalahkan benda tu. Semua benda perlu kepada keletihan atau semua benda perlu kepada ngalih, berkarih, berjari, berduri. Kita ni ada kan tu istilah tu. Sama-sama juga sebenarnya lah dalam ilmu. Kira apatah lagi ilmu tu satu benda yang bernilai kan tu. Sehingga apa tu namanya, ada quote daripada para ulamanya, al-ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tihi kullaka. Al-ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullaka. Hatta tu'tiyahu kullaka. Ilmu itu akan membagi sebahagian daripada dirinya sehingga kau bagi ia keseluruhan dirimu tu. Betulnya kira ia tak sudah harga yang perlu tadi bayar untuk berduri ilmu tu. Dan itu membawa tadi kepada soalan seterusnya saya sebenarnya. Mengalih berkarih, berjarih tu. Dan tadi kau klaim yang kau berlurih lah, ataupun kau membuat semua tu supaya semata-mata untuk berlurih. Hasil tu. Yang masalahnya ialah hasil tu bukan something yang, ataupun hasil yang boleh jadi ada orang melihat. Hasil daripada kau belajar, hasil daripada kau ngalih-ngalih tu apa ada aja. Kira belajar agama ni jadi apa? Apa kerajaan lepas tu? Apa kekayaan yang boleh kau hasilkan daripada belajar agama ni? Satu, bagimu cuma kau akan menghadapi soalan-soalan macam tu. Sebab itu antara soalan yang belegar juga kan masa ni. Artinya jangan terjauh lah saja. Contohnya kalau tadi dia pernah lihat post-post dalam sebagian media sosial, bila mana di post berita mengenai contohnya pembinaan sekolah Arab, pembinaan UNISA, artinya Universiti Islam, agama apalah. Sekolah agama apa saja yang agama lah.
tiba-tiba ada mula sudah orang mempersoalkan macamnya orang membuang budget ataupun indah bagi keuntungan, membazir wang negara lah apalah. Dia jual naik hospital. Contohnya daripada kamu buat ani, beta kamu fikirkan ataupun buat fasiliti yang lain, contohnya dan lain-lain kan. Sehingga sebenarnya kesannya arah student juga. Student akan fikir macam awahnya cuma tu bapa tu belajar benar-benar dalam bidang ni. Kalau sekiranya bidang agama ni dilihat sebagai indah memberi impak lah pada negara. Macam tu. Kira kau sebagai orang yang telah meluangkan usaha berjarih contohnya lah kita ni meletihkan dirimu untuk belajar benda ni, kau ambil lagi ekstra, tapi orang mempersoalkan contohnya apatah ulihmu ni semua dari semua ni, apa ia punya faedahnya dan lain-lain. Macam tu. Bolehnya jadi ustaz je. Awak contoh awak kan jadi anu jangan hanya tukang baca doa contohnya awak. So awak macam mana kita ni kau lah secara peribadi macam mana kau menghadapi benda macam tu? Ya, impak ataupun hasil sesuatu perkara itu indah mensyaratkan ia materialism atau indah mensyaratkan sesuatu itu menjadi benda yang boleh dipegang. Boleh jadi sesuatu benda tu orang selain daripada itulah. Sebenarnya pelajaran agama ni ada bagi usuluddin lah. Dan usuluddin maksudnya merangkumi juga lepas satu furuknya lah, which is fikih dan tasawuf dan seumpamanya lah. Pasalnya kenapa saya satu pasal aku di Mesir ngambil usuluddin dan memang aku ada interest dalam usuluddin lah. Dan usuluddin yang seperti mana tadi tahu ia merupakan orang platform ataupun base di mana agama tu ataupun syariah tu dibina lah. Contoh. Jadi keseluruhan agama tadi terbina di atas ilmu usuluddin atau dan masalah tu tak ia kena lagau usuluddin. Pokok agama tu. Pokok agama. Satu juga kenapa ia kena lagau sebagai al-fiqhul akbar. Jadinya apa kepentingannya kita ni belajar agama secara general dan usuluddin itulah juga secara khusus ialah salah satu daripada contohnya salah satu daripada permasalahan atau isu yang kita ni hadapi masa ni kan sebagai satu masyarakat lah. Iya, sebagai satu masyarakat sebagai satu masyarakat ialah masalah moral satulah contohnya. Dan masalah moral itu obviously lah. Ia berkaitan secara langsung dengan tahsin dan takbih yang kena sebut dalam permasalahan di dalam usuluddin lah. Di tahsin takbih ni konsep baik dan buruk lah tu maksudnya. Konsep baik dan buruk lah dalam Islam maksudnya. Betul. Dan itu tu untuk petani memahami perkara tu ataupun kalau tani kan mau melahirkan suatu masyarakat yang moralnya bagus, di mana moral sesuatu masyarakat itu langsung atau tidak langsung ia membawa ataupun mempengaruhi umur ataupun apa istimrar bahasa Melayunya ni survivability apa survivability itulah lebih kurang lah kalau lurus pun salah survivability jatuh kalau lurus pun salah yang penting supaya masyarakat tu survive lah maksudnya berterusan contoh kewujudan masyarakat tu orang dapat dipertahankan lah. Ia memerlukan kepada agama tu. Kita ni punya perbuatan seumur hidup seharian lah. Kita ni punya perbuatan seumur hidup. Tadi punya perbuatan sehari-hari. Itu nah. Ia tertimbul daripada itu tuh niat dan tujuan kita ni kan tuh. Dan niat dan tujuan kita ni tu terpengaruh dengan i'tiqad kita ni. Satulah. Dan i'tiqad dan segala perkara yang tadi itu sudah tadi sebut tu dibincangkan di dalam ilmu akidah lah. Sebab tu juga amalan itu sendiri pun dibincangkan di dalam fikih. So agama ni
kenapa perlu dipelajari tu nah pasal tani lihat kepada long term atau saja menunjukkan bahwasanya agama ni penting dalam meneruskan kehidupan dan survivability masyarakat. Satulah. Walaupun dia tahu masa ni orang nak nampak lah macam cara bolehnya seorang ustaz contohlah atau seorang imam apa kena mengenanya dengan survivability suatu masyarakat. Satu istilahnya. Tapi ya betul lah secara orang sadar atau tidak sadar itu sebenarnya agama itu penting dalam membangunkan suatu masyarakat yang bermoral dan masyarakat yang sehat. Cuma itu juga masyarakat yang yang berterusan lah kewujudannya dan berfungsi juga. Berfungsi. Artinya di sini kan tadi dapat ambil bahwa untuk menilai satu-satu kemajuan dalam masyarakat ataupun satu peradaban lah kalau tadi ambil secara umumnya lagi tadi melihat dari dua segi sebenarnya kan. Artinya selain daripada sudut dan sudut berbentuk material, artinya dari segi kemajuan material lah, artinya teknologi, dari segi ekonomi, artinya infrastruktur dan lain-lain, sebenarnya terdapat satu lagi sudut bagi pembangunan sesebuah peradaban itu sebenarnya kan, iaitu sudut maknawi itu, sudut yang berbentuk moral, contohnya akhlak, world view dan lain-lain itu kan. Artinya dua-dua ni sebenarnya menyumbang kepada kemajuan peradaban itu. Sehingga dan aku rasa di sini tadi boleh masuk sedikit lah kepada mungkin faktor asal akar daripada soalan-soalan semacam itu wujud, ataupun persoalan-persoalan yang tadi sebutkan awal waktu tadi wujud kan, yang bila mana orang mempersoalkan contohnya kenapa hal belajar agama, padahal ada membantu ekonomi negara. Contohnya belajar agama pun India jauh maju negara ni, India jauh ada LRT contohnya. Yalah mungkin contoh relax tu macam personal macam personal kira persoalan cuma tu biasanya timbul daripada keterhadan pemikiran atau melihat kemajuan itu hanya kepada kemajuan materialistik sahaja kan. Yang mana kalau sekiranya sesuatu bangsa itu dan sesuatu peradaban itu maju pun dari segi materialistik, kalau diorang sekiranya mundur dari segi moral, diorang mundur dari segi pemikiran, dan sebenarnya adakah dapat mengatakan bangsa itu sebagai bangsa yang maju? Bahkan diorang sebenarnya indah terpelihara kan daripada kerosakan. Ya. Lurus. Artinya seperti mana terjadi, mungkinlah tadi boleh katakan ada sedikit sudah ia punya spark. Ia punya bibit-bibitnya yang kubit. Bukan atau kubit. Ada bibit-bibit ataupun orang bibit-bibit lah. Ia punya spark atau mungkin ada di peradaban ataupun sebahagian negara barat sudahan, di mana walaupun contohnya sebuah bandar atau contohnya yang berada di negara barat atau ia maju dari segi infrastruktur, orang dari segi bangunan tinggi dan lain, tapi bila mana dilihat di satu sudut yang lain, masyarakatnya tu hidup durang atau bukan hidup yang kondusif, bukan hidup yang aman. Apa tu kondusif cuma ada tu menterjemah. Tapi macam mana kira sesuai untuk ditinggali lah. Sesuai untuk dihidup, sesuai dan aman untuk hidup di sana. Contoh kondusif artinya ia sesuai untuk ditinggali. Dari segi keselamatan, keamanan, ketenangan. Contoh ni orang ada tadi kan ingau orang berjahat kah dan lain-lain apa. Artinya kalau sekiranya orang dari segi kebajikan gitu dan lain-lain terjaga. Yang mana itu sebenarnya menyumbang kepada, ataupun tani melihat kemajuan itu dari dua segi itu kan. Artinya bukan material saja, tapi sudut-sudut yang berbentuk maknawi juga, kerohanian contohnya kan. Artinya adakah itu menyumbang kepada kemajuan negara, ataupun adakah itu menyumbang yang kita ni tapi macam mana maksudnya macam mana kita menilai kemajuan itu sendiri kan? Artinya sudut pandang yang memandang kemajuan hanya dari segi material sudah tentu akan memandang
agama ni ada bedanya. Perkara yang personal saja kan. Tapi kita ni memilih untuk melihat bahawa kemajuan itu bukan dari segi material sahaja. Sudut material itu perkara yang sebahagian juga daripada kemajuan sesebuah bangsa penting juga. Peradaban penting juga. Tadi Indah menafikan kepentingannya, fasiliti dan lain-lain itu penting lah untuk kelangsungan hidup itu. Tapi tadi Indah boleh menafikan satu sudut lagi, iaitu sudut yang berbentuk maknawi itu kan. Istilahnya macam tadi Indah dapat menafikan salah satu daripada dua aspek itulah orang. Awak. Bukannya tadi macam belajar agama ni membawa kepada keamanan masyarakat. Bukannya tadi cakapnya materialistik ini jantah. Buat fasiliti jantah. Artinya seolah-olah kononnya lah kita ni pilih satu. Kita ni bukan berfikir macam itulah. Secara binary itu kan kadang-kadang. Artinya pilih satu. Dia pun semesti pilih satu kan. Artinya boleh dua-dua tu berjalan, selaraskan. Dan syariat pun Indah jualnya orang nada syariat itu melarang 100% lah katakan. Orang ketanikan memajukan atau mengusahakan infrastruktur, business dan segala macam itu. Bahkan tani cakap semua aspek itu kiranya mesti ada orang mengusahakan. Kira fardu kifayah lah istilahnya. Terus. Nah, ini aku rasa satu poin yang menarik sebenarnya. Sebab ada stigma sebagian orang bahawa agama tu yang menjadi penyebab kemunduran sesuatu bangsa. Seolah-olah macam kalau kamu kan maju, tinggalkan agama. Segimana kamu memegang masih agama ataupun kamu indah mau sirit agama kamu, selama itu juga kamu akan mundur dan stay lah kolon. Dan akan berada di takok atau selama-lamanya. Tapi adakah benar benda tu? Tapi kalau ikut kita ni tadi indah sebenarnya. Tadi punya dakwaan memang indah lah. Dan malah rasanya nada ada kaitan langsung sebenarnya di antara kemajuan materialistik dengan agama itu sendiri. Maksudnya sama ada dari segi positif dan negatifnya lah. Seperti mana kita ni mengatakan agama ia indah menyumbang kepada kemajuan materialistik, tapi menyumbang kepada kemajuan rohani dan kemajuan berbentuk pemikiran. Sama juga agama indah menyumbang kepada kemunduran juga dari segi materialistik, dari segi material lah maksudnya. Dan ada sebenarnya kaitan di antara dua itu, ataupun adakah kita ni boleh mengatakan cuma ni nada kesinambungan secara langsung di antara agama dengan pembangunan material itu. Tabayun. Kalau dalam matematik tabayun lah. Artinya dua bulatan yang berasingan. Kalau macam Venn diagram itunya ada circle A, ada circle B, circle A dan circle B itu indah bertamu. Sebab tadi bagi kemajuan terbagi dua kan tadi. Kemajuan dari segi material dan kemajuan dari segi rohani dan rohani dan spiritual dan pemikiran, moral dan lain-lain atau kan. Jadi dua-dua ni kita ni membentuk satu bangsa dan peradaban yang maju kalau dua-duanya berjalan seiringan. Setuju. Artinya sebab orang biasa beralasankan cantiknya cuba lihat peradaban baratnya. Orang mula maju apabila orang mula meninggalkan agama. Yang mana kemajuan itu dari segi apa? Lurus. Dia kemajuan materialistiknya orang. Artinya orang melihat kemajuan dari segi materialistik sahaja. Dan kemudian diorang hanya melihat dari segi kebetulan bahawa di barat bila mana diorang meninggalkan agama diorang, which is Catholic atau diorang mula maju dari segi material. Tapi adakah benda tu dapat digeneralisasikan maksudnya, ataupun diorang dimasukkan juga agama lain pun macam tu. Apalagi agama Islam kan, yang tadi tahu agama yang benar secara yakin dan pasti bahawa agama benar. Adakah ia sebenarnya punca kemunduran setakat yang diketahui, ataupun bagi yang mendakwa tu ia perlu datangkan bukti. Malah kalau bukti sejarah menunjukkan bahawa tidak ada pun sebenarnya pertentangan di antara agama Islam atau dengan kemajuan kan. Dan adakah juga sebenarnya kalau kita ni ambil misal saja tinggalkan agama lah, sebagaimana yang disuruh tadi, tinggalkan agama dan pilih kemajuan. Adakah juga sebenarnya apabila meninggalkan agama tu kompom
maju juga dari segi material. Terus semestinya kan. Boleh jadi indah. Asal tidak ada pun kaitan. Tidak ada kaitan pun sebenarnya. Ditinggalkan tahu agama. Tapi adakah confirm? Lurus tu, ini confirm kan? Tinggalkan agama, tapi indah mau bekerja. Awal. Sama je Si ceritanya. berfoya-foya contohnya. Dan apa tu namanya, tenggelam dalam contohnya Kesesatan. Kelalaian lah. Kelalaian daripada bekerja kan tu maksudnya. So still Indah akan melahirkan bangsa yang maju. Lagi teruk lah. Ia Indah maju dari segi material dan Indah maju dari segi rohani dan pemikiran. Dua-dua Anda blur. Dua-dua boleh akhirnya. Dan apa tu namanya, last dalam topik ini di sini, sebenarnya Syekh Mustafa Sobri dalam muqaddimah kitabnya panjang lebar berbicara mengenai ini. Ya, umat Islam bermula daripada Perang Dunia Pertama. Diorang mula kehilangan grip arah kemajuan material itu. Diorang mula kehilangan grip sudah. Artinya sebelum itu, kita ni tahu kan, artinya zaman keemasan Islam itu yang memegang grip ataupun grip umat Islam arah kemajuan material itu sangat-sangat tinggi. Sama ada dari segi medical, teknologi, infrastruktur memang jauh ke hadapan umat Islam ni. Tapi bermula Perang Dunia Pertama dan malah sebelumnya itulah sedikit grip itu mulai hilang. Artinya ada few reasons lah. Tapi itu bukan perbincangan di sini lah. Yang penting ya Syekhul Islam Mustafa Sabri bermula menuju kepada Perang Dunia Pertama, dan Perang Dunia Pertama tu grip itu mulai hilang. Dan untuk mengembalikan semula grip itu macam dulu, artinya untuk umat Islam ni orang berada di hadapan barat dalam kemajuan materialistik, mungkin perkara tu hampir-hampir mustahil lah buat masa ni, unless ada satu keajaiban berlaku lah, yang mana barat itu dari segi materialnya sudah berkembang laju dan umat Islam masih mundur. Tapi Syekh Mustafa Sabrinya yang lebih kesian selepas itu ialah umat Islam mula lose grip arah kemajuan agama itu sendiri. Dari segi akidah, dari segi pemikiran, mereka mula lose grip. Sehingga akhirnya yang menjadi natijahnya lepas itu ialah suatu umat yang arah bahagian material dah ada harapan, dan arah identiti diorang sendiri, which is agama itu sendiri pun dah ada harapan juga. Dan cuma itulah kira tema tu ia sekadar akan membuat social kritik dan menggambarkan keadaan umat Islam pada zaman itu, yakni beberapa tahun selepas Perang Dunia Pertama dan Perang Dunia Kedua tu. Cuma tu. So sebab tu dalam buku tu ia ia menyeru supaya umat Islam sekurang-kurangnya, walaupun ketani mungkin ni dapat berada di hadapan barat dari segi material, kita ni usahakan sih supaya orang tadi punya pembangunan material tu mencukupi lah, mencukupi untuk tadi punya kelangsungan hidup saja. Okey, itu tidak ada masalah. Artinya kalau boleh lebih itu bonus. Tapi ini lah yang masalah utamanya dulu yang perlu dibagi perhatian ni agama ni. Artinya mun sekiranya tadi kehilangan grip arah agama tu sendiri, tiada apa lagi tinggal arah umat ni kan. Tak ada apa-apa. Dan itu sebenarnya yang para penuntut ilmu tu lakukan, yang dorang usahakan dan dorang jarih atau dorang sanggup berkarih untuk menghasilkan itu, to hold the grip lah. To hold the grip arah agama tadi sendiri. Yang kalau kita ni lepaskan, dan apa lagi tinggal arah umat tadi lah. Selain daripada kerugian dua-duanya kan, jatuh. So itu antara mukadimah Syekh Mustafa Sabri dalam kitabnya tu lah. Basically itu yang menjadi pendorongnya untuk menulis kitab itu, kitab Mawqiful Aql wal Ilm. So berbalik pada poin Sasim tadi, aku rasa itu yang perlu diambil perhatian lah sama ada oleh student itu sendiri. Artinya perlu sadar besarnya tanggungjawab sebagai student itu untuk menghold that grip itu, dan masyarakat juga. Dan ini aku rasa membawa tadi kepada mengulangi semula lah perbincangan tadi yang sebelum lepas, which is kita ni menegaskan bahawa dua episode lepas kan, menegaskan kepentingan tanggungjawab yang ada arah student itu sendiri, dan tanggungjawab yang ada arah masyarakat untuk menjadi support system kepada student itu. Satu. Terus so apa yang disebut Yasim tadi itu benar dan perlu di highlight lah. Aku rasa satu poin yang sangat-sangat bagus juga.
So apa macam benda macam ni kadang-kadang kita ni indah sadar wah. And apa kadangnya kalau kita ni jumpa orang ni misalnya ada orang bertanya. Kadang-kadang kita ni indah dapat jawab bah. Kenapa kita ni apa belajar? Kita ni belajar. Tapi alhamdulillah dengan adanya perjumpaan kita ni. Tadi episode ni kita ni bagi jawapan free. Kawan-kawan kita ni lah yang menghadapi pressure yang sama. Nanti yang mendengar tu boleh pakai lah. Boleh. Dan sebelumnya makai orang lain, pakailah diri sendiri lah dulu. Artinya macam supaya ia belajar tu untuk atur kan. Bukan jangan cakap sajalah. Ya tahu. Bercakap awak. Ni untuk orang masyarakat ni. Tapi dah belajar. Dah belajar tidur di rumah contohnya. Aku ni holding the grip ni. Sampai tidur. Indah lah. Holding grip katil. Jadi ya, ini sebagai seruan je lah kepada student-student yang berada di luar sana. Dan lebih teruk lagi kalau sekali tadi ada mindset yang kita ni belajar untuk kerja saja. Untuk sekadar mendapat gaji sahaja semata-mata. Artinya keuntungan dunia semata lah. Yang mana tu sangat-sangatlah teruk dan sangat-sangatlah dahsyat sebenarnya. Benda tu dia sepatutnya lah. Sepatutnya bagi orang agama lah. Bagi orang agama terutama. Bagi orang agama lah. Atau khusus orang agama lagi lah. Artinya kenapa tadi belajar? Adakah semata-mata untuk boleh kerja tetap dan bergaji? Kalau cuma tu, then apa nilai agama dengan yang lain kan? Atau bukan holding the grip? Atau holding the money? Itu sekedar holding the jawatan dan holding the keraja money kan. Tapi tadi ada tanggungjawab yang lebih besar daripada itu. Ya, bukan maksudnya kita ni idam nyuruh keraja kan. Bukan. Tapi maksudnya mesti ditadbih. Mesti tahu sebab takut disalahfahami macam tu. Ada podcast anu. Dia jangan terkeraja ya. Macam tu dia terang keraja di tu menteri agama tu. Indah lah. Penting juga. Iya, keraja tu satu perkara, tapi maksudnya tadi mesti sadar something beyond that. Apa tanggungjawab tadi sebagai yang memegang panji-panji ilmu agama ni kan, maksudnya kenapa tadi mesti belajar benar-benar. Bangun cuma tu contohnya lah, kalau mindset tadi sekadar kan dapat kerja dan dapat gaji bulan-bulan, dan apa bedanya kita ni kan mengambil ekstra tu kan, macam yang saya buat tadi kan, kan berkari-kari. Kan berkari, yang penting pas periksa dapat sijil. Lepas tu di makan lepas tu di apa tu mohon kerja, interview dapat, alhamdulillah ada rezeki. Bahas dengan sana bina keluarga dan lain-lain, setu mati masuk kubur. Contohnya lah kira ia pusingan hidupnya betul. Tidak ada tah. Itu satu side lagi yang pernah tadi cakap juga di dua episode sebelum ini kan, apabila di akhirat akan ditanyakan apa yang kau buat dengan ilmu tu. Yap. Adakah kita ni kan berani bercakap tu kerja. Terus ku taruh kau atas jalan ani, ilmu ni, jalan para anbiya. Yes. Tapi apa kau buat dengannya? Untuk kerja, untuk duit, untuk dunia, untuk makan. Ngilu bos. Siapa berani? Siapa berani? Nanti tes bawa. Ngilu. So itu satu poin yang sangat-sangat penting lah. Aku rasa yang ditimbulkan oleh Syasim di sini kan. Okay, so sudah tadi kita ni membincangkan mengenai apa pendorong dan apa tujuan daripada kau punya itulah, kau punya pursuit anilah kan dalam ilmu tu, sehingga kau sanggup lagi mengambil lagi jalan jalan tradisional di samping jalan yang formal lah, maksudnya yang modern tu. Okay, soalan seterusnya ialah bila kita ni sudah tahu why artinya kenapa, and then aku rasa kita ni masuk ke how tu, macam mana artinya bagaimana kau sebagai seorang student yang belajar dalam sistem yang formal membalancekan juga dengan sistem yang informal ni. Artinya kadang-kadang kenapa sebagian orang tu barat-baratan untuk mengambil kelas tambahan lagi di luar, kelas telaki dia lagi di luar. Kadang-kadang orang fikir macam dia juga membantu arah kelasku yang formal, ataupun baik aku fokus ada yang formal saja dulu daripada aku sibuk-sibuk kan ngambil informal, last-lastnya kelasku formal gugur contohnya, ataupun jatuh.
Jadi di sini mungkin kan bertanya sedikit how sebenarnya. Cuman kau membalancekan di antara dua jalan itu lah supaya indah ketinggalan dalam dua-dua lah maksudnya. Rasanya kan orang yang bercakapnya apa kelas yang informal itu indah membantu kelas yang formal. Kalau dari segi Nada, semua segi kali. Semua segi rasanya rasaku salah lah perkara itu atau apanya orang sangkaan itulah. Pasalnya yang kulihat kan kalau di Mesir ataupun rasanya juga di luar negara lah. Pelajaran yang formal usually lagi barat daripada pelajaran yang informal. Pasal usually dorang macam pakai buku yang jauh sudah atau yang advance sudah lah. Materialnya advance lah. Okay. Macam kalau dalam macam fikih kan. Yang orang ambil fikih syariah lah contoh. Buku-buku dorang macam apa dorang? Hasyiah Qalyubi kali. Hasyiah Qalyubi wa Umairah. Macam lah. Macam yang besar lah. Yang besar lah. Level advance. Pas muhtajnya dan Syarah Minhaj lah sudah. Syarah Minhaj. So macam tadi kalau kata ni lah student Brunei lah rasanya. Kecuali kalau yang andang handal berhabis wallahu a'lam bisawab, tapi secara generalnya tani orang macam kejutan lah bila jumpa atau bila kan belajar perkara tu macam nyampanya juga ya gitu. Masalah macam apa ni gitu. Pernah aku mendengar. Okay. Masul Khufain apa ni? Awal. Ia macam masuk peringkat uni tu kita ni ada basic untuk start memahami yang peringkat dunia tu. Cuma tu. Kena suruh macam terusnya orang karena bagi laut terus perenang wah. Bukan macam tani pelajaran swimming pool dulu kan satu. Terus sebelum ni Alom pernah masuk baldi. Alom pernah. Lepas tiba-tiba ada buang ke laut. Macam tu ibaratnya. Ngam. Jadinya itu itulah kelas yang informal itu sebenarnya tu membantu ketani kalau kalau dia indah membuat jambatan yang penuh, sekurang-kurangnya orang berusaha buat jambatan yang menyampaikan ke tadi ke sana lah. Satu istilahnya. Atau ada jurakit lah kali sedikit. Satu lah. Sekurang-kurangnya nujatan ke laut atau kali-kali laut tanpa ada apa yang macam yang itik ini. Pelampong tu. At least lah. Sekurang-kurangnya lah. Satu. Jadinya itu kalau yang kuliah lah experienceku di Mesir cuma tu. Tapi kalau yang kuliah di Brunei kira sana sebaliknya lah. Sebenarnya bila sebaliknya kalau di Brunei maksudnya macam tadi kan konteks Azhar ia punya material yang digunakan di peringkat universiti itu ia material yang tani boleh anggap as advance lah. Dan apatah lagi tani tahu Universiti Azhar masih mengekalkan grip dorang turas atau kan kitab turas atau dan macamnya saya tadi contohnya macam fikih dorang akan pakai Hasyiah Qalyubi contohnya ataupun Syarah Minhaj. Which is tadi tahu contohnya kalau dalam siapa yang belajar fikih Syafi'i atau peringkat tertinggi tu hanya orang ujung sudah. Dan mungkin contohnya kalau akidah yang kudengar dorang pakai Syarah Mawaqif, Syarah Maqasid yang mana tu orang bahagian ujung lah sudah. Sebelum itu banyak lagi yang perlu dilalui. So macam dalam konteks Yasim kelas-kelas luar tu sekurang-kurangnya ia membagi jalan yang diperlukan sebelum sampai ke level itu. Mungkin orang indahlah kita ni full jalannya tu dapat kita ni lalui sebelum tadi belajar tu. Unless orang tu start awal lah. Tapi sekurang-kurang ia lebih hampir daripada orang yang luar-luar kosong. Contohnya. Tapi macam di Brunei konteks di Brunei kalau di Brunei masa kedai aku lah personally ia macam campur baur sikit. Dia bercampur-campur. Ada yang tiba-tiba advance, ada yang tiba-tiba apa nama itu kira arah surface saja, arah basic itu saja. Kalau yang terus ke advance itu ia memang terasa lah macam yang kau cakap tadi. Nada jambatan itu kan melompat 100 meter kirakan. Pun jauh 100 meter jauh. Apa lagi di mana tu? Jauh lah. Tapi kalau yang basic itu ia menjadi satu masalah juga kalau Indah ada
informal kan, ataupun tambahan lah, kelas tambahan apa tu. Pasal apabila ia terlalu basic, kita ni indahkan tahu apa sambungan. Ya macam terputus di tengah jalan terpulang juga. Indah sampai ke ujung destinasi. Ia terputus. So kadangnya apabila sudah keluar kan, menghadapi masyarakat, contohnya lah, persoalan-persoalan yang datang itu bukan soalan-soalan yang berbentuk basic, bukan 1+1 saja. Ia akan bentuk soalan itu akan lebih advance lah sebenarnya, lebih kompleks. Dan kalau ada tambahan dari luar memang yung panding lah kirakan. KO. Ini artinya macam bagiku analoginya terbalik pelang ni. Artinya macam durang selama ni mandi Rabaldi saja. Yes. Stop. Baldi damit. Tiba-tiba kena suruh jadi perenang negara. Kena suruh coach. Kena suruh macam tu. Kan macam boy. Apa tahu kau? Kira rupanya macam ni swimming pool besar macam tu aja. Jadi contohnya penyelamat di laut contohnya. Dapat bah benda tu. Ya, so jadi kalau dalam konteks Brunei mungkin ia bisa berbaur. Nanti kadang-kadang dalam sebahagian subjek, contohnya dalam pengajian formal di Brunei, ia mengupas benda-benda yang advance. Dan aku rasa ni jelas sekali kalau siapa yang mengambil contohnya subjek macam fikih contemporary. Ya kan? Mungkin kita ni mengambil masalah-masalah fikih contemporary lah, masalah fikih modern atau kan di Brunei ada subjek yang khusus tu mengenai itu. Dan kepada kebiasaannya masalah-masalah fikih contemporary ni dorang mengaplikasikan kaedah-kaedah dan teori-teori yang diambil arah fikih yang turas ataupun fikih yang tradisional, cuma diaplikasikan arah masalah-masalah baru, kemudian digabungkan dan dikombinasi dan lain-lain kan tak? Yang mana kalau dia tadi belajar tarus ke masalah-masalah fikih contemporary lah contohnya, tanpa ada grip yang kuat arah asal hukum fikih itu sendiri dan kaedah-kaedah fikih yang asas, confirm ia akan paning lah kan. Artinya macam okay, macam mana sampai daripada point A to point B itu satu. Unless dia akan menghafal lah sejak akhirnya kan. Akhirnya macam dia akan menghafal sejak ni hukumnya ni, dalilnya ni, bla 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 macam tu. Tapi untuk mengaplikasikannya lagi selepas itu ilmu itu ke masyarakat, ia akan menghadapi kesusahan. Tapi dalam masa yang sama ada juga setengah bahagian macam yang spiral tadi, hanya diambil surface level saja. Simple lah. Simple berhabis saja menggunakan contohnya nota-nota kecil contohnya dan itu yang diperiksakan. Tapi sehingga orang itu menganggap mungkin ilmu itu singan sanda saja. Yang mana itu pemasalah. Kalau yang menganggap ilmu itu singan sanda saja, artinya ia bercukupan dengan nota dan status yang dibagi sahaja tanpa ia mempelajari ilmu itu melalui pintunya, just kitab-kitab yang telah disusun oleh para ulama sebelum ini, ia akan mengakibatkan situasi yang tadi itu. Just bila mana timbul keluar ke masyarakat, baru ia sadar yang selama ni rupanya alum juga banyak bandar yang aku belajar tu. Baru sedikit aku belajar. Jadi semua tu akhirnya menegaskan lagi dan menguatkan lagi hajat kepada mengambil ilmu-ilmu Islam ni melalui jalan tradisional tu sebagai tambahan kepada yang moden tu. Rasanya kan juga satu lagi masalah kalau kena ia luan atau sesuatu ilmu itu luan disimplify, ialah seorang pelajar itu indah terbayang atau indah tergambar ilmu itu secara keseluruhan Maksudnya ia tahu sebagian. Istilahnya kalau tadi kan balik arah analogi tadi itu, ia ada baldi, dia tahu apa gunanya baldi pun baldi itu. Jadinya macam maksudnya kalau sekiranya ia sudah cuma tu kan, ia tahu ada sesuatu ilmu yang namanya cuma ni, berisiannya entah satu kayak ia adalah cerita-cerita, tapi secara keseluruhan aku pun tak tahu apa sebenarnya gunanya aku belajar satu lah contohnya kan. Maka di sana gunanya ketani kan menyambung belajar bisnis melalui pelajaran informal itu lah. So di sana ia mengompletkan istilahnya macam puzzle atau baru tadi macam rupanya ilmu ni membincangkan pasal perkara-perkara ni. Ani kawat-kawatnya cuma ni sini. Satulah lebih kurang. Dan artinya dapat dikaitkan kan antara satu ilmu dengan satu ilmu yang lain.
Satu mulia juga. Itu penting juga pasal ada sebahagian stigma menilai bahawa pelajaran agama tu orang tu hanya terhad kepada pelajaran agama yang diambil saja. Contohnya macam kita aku fikir kita saja pandai mo. Kau dah pandai nahu, kau dah pandai saraf. Padahal bukan cuma itu sebenarnya. Ya. Artinya dengan mengambil pengajian informal tu, kita ni mendapat gambaran penuh tu akan sesuatu ilmu tu kan. Dan itu penting untuk kita ni maneuver sebenarnya. Dan itu mengitahu kita ni mappingnya lah basically untuk ilmu-ilmu tu mana ataupun kalau sekian masalah ni masuk ke ilmu mana. Bila dihadapkan masalah ni masuk ke ilmu mana. Walaupun sekurang artinya kita ni indah benar-benar menguasai sesuatu ilmu tu lah. Jadi luar bidang tadi. Tapi sekurangnya kita ni tahu bila mana dihadapkan dengan satu soalan, ke mana dibalikkan? Ke mana dibalikkan ilmu mana. Sehingga anda timbul kekeliruan kan. Macam orang bertanya soalan fikih, jawabnya dengan kaidah tasawuf contohnya. Berzikirnya. Contohnya. Orang tanya apa hukum wuduku batal, apa betul ku buat? Astagfirullah. Mesti fikir pada bahasanya. Contohnya indahlah. Ataupun soalan fikir dijawab dengan ilmu hadis contohnya. Ataupun antara kekeliruan yang malar juga. Artinya di mana akan merujuk hukum fikih dari buku hadis terpulang. Yang mana tu bukan tepat proses itu. Dan lagi satu juga rasanya yang perlu ditimbulkan di sini ialah pengajian tradisional tu bukan sahaja yang mengajarkan tani akan isi-isi ilmu itu sendiri kan, masailnya tu, masalah-masalahnya tu, bahkan dengan silibus yang disusun atau kitab-kitab yang disusun dan didesain oleh para ulama tu, ia sebenarnya juga mengajarkan tani cara berfikir yang lurus dalam ilmu tu. So tani melalui dua perkara lah sebenarnya. Bila mana kita ni melalui tangga-tangga yang disebutkan ataupun disusun oleh para ulama dalam sesuatu ilmu tu secara tradisional tu kan, basically kitab-kitab yang dipilih tu ialah kitab-kitab yang khusus sudah yang memang ditulis dan disusun oleh para ulama tu untuk menjadi silibus dan menjadi orang tangga ilmu tu. Kenapa diorang membuat macam tu? Sebab dalam itu bukan saja diorang akan menerangkan pasal masail, bukan ilmu sahaja. Bukan diorang akan beritahu informasi sahaja. Nah, yang ani hukumnya ani hukumnya ani. Bukan itu saja. Bukan itu saja. Malah ia mengajarkan tani cara berfikir yang tersusun. Dan dan tepat dengan ilmu itu sendiri lah. Dia punya gaya berfikirnya macam tu. Artinya kita ni mau macam ni. Kita ni bukan mau tahu semua hukum yang disebutkan oleh Imam Syafi'i dalam fikih. Tidak. Tapi ilmu itu tujuannya lebih kepada macam mana gaya Imam Syafi'i berfikir sehingga mencapai kepada keputusan itu. Macam mana gaya Imam Nawawi contohnya berfikir dan menyelesaikan masalah sehingga ia dapat menyelesaikan masalah itu. Dan aku rasa itu satu poin yang penting lah dalam kita ni memahami kenapa kan sebenarnya dalam manhaj tradisional ni, dalam gaya pembelajaran tradisional ni disusun level 1 ni, level 2 ni, level 3 ni ada kitab-kitab yang khusus lagi dengan cara belajar yang khusus lagi kan. Dan kalau kita ni melihat ke apa yang Nyamu ceritakan macam mana cara Imam Syafi'i sampai ke satu hukum, macam mana Imam Nawawi sampai ke satu hukum. Kalau atutah yang dapat dicapai oleh seseorang penuntut ilmu, itu lebih bermanfaat daripada ia agaknya mendapat informasi daripada buku tu lah. Itu seolah-olah jadi parrot saja. Jadi parrot saja. Dan kalau itu tak benar yang dicapai, yang kita dicakap tadi, yang kemajuan rohani dari segi maknawi, dari segi maknawi pemikiran itu lah. Itu tak di sana tah ia main peranan. Kan? Terus untuk menyelesaikan masalah yang baru timbul kan. Dan barangkali antara puncanya indah nampak kemajuan dari segi pemikiran itu ialah lemahnya lah. Kelemahan student di dalam memahami macam mana boleh sampai awal proses itu. Diorang indah dapat grab the process. Usually kalau belajar lebih pada natijahnya. Diorang dia melihat ia punya cara berfikir. Kalau banyak itu then boleh jadi itu di antara sebab dilihat sebagai satu kemunduran. Balik semula ke perbincangan tadi episod 2 kan, kenapa sebenarnya tradisional dinilai mundur, antaranya lah stigma ni. Artinya seolah-olah apabila orang itu belajar tradisional, diorang mempelajari dengan setakat menghafal dan menjadi burung kakak tua
kepada apa yang disebutkan oleh guru diorang ataupun dalam kitab. Tapi untuk contohnya memproses, enggak. Artinya kita ni kan, macam yang kita ni tadi, dalam pembelajaran tradisional yang kita ni serap atau antaranya selain daripada masail itu sendiri ialah gaya berfikir itu. Sebab masalah yang akan timbul ataupun yang akan dihadapi selepas itu tidak akan sama dengan masalah dulu. So kenapanya macam itu biasanya kan orang akan bercakap masa ni kita ada masalah baru nya. Apa yang aku pelajari itu semua relevan pada zamannya saja. Berapa tahun kan ngalih-ngalih baca kitab-kitab lama ni. Pasal masalah dia hadapi masa ni barunya. So mesti ada cara barunya. Kita ni indah. Tadi belajar kitab-kitab lama tu bukan tanikan mau bulat-bulat mau copy apa yang diorang cakap. Indah. Tapi malah tujuan yang beyond itu ialah tadi kan mau tahu dulu macam mana diorang berfikir. Macam mana diorang menyelesaikan masalah. Apa working dan gaya diorang berfikir itu. Sehingga itu yang kita ni guna pakai untuk menghadapi dan menyelesaikan masalah baru. So kalau cuma tu, adakah boleh dikatakan mundur? Indah kan? Kita ni berguna kepekaran dan cara berfikir. Bukan berguna arah bulat-bulat dan natijah saja. Bahkan kalau kita ni dapat grab macam mana cara proses berfikir apa itu, bukan saja ia boleh menyumbang kepada bahagian pemikiran tadi, bahkan dari sudut materialistik pun ia boleh. Boleh jadi ada bantuan dari segi sana. Boleh jadi. Dengan saya cara berfikir itu. Pasal barangkali di antara puncanya dilihat ilmu agama itu mundur. Pasal dilihat seolah-olah ia sampit kan, disebabkan tanpa pegangan yang kuat kepada ataupun fahaman yang kuat kepada proses penghasilan sesuatu hukum itu. Artinya terhad arah apa yang berada dalam kitab sahaja kan kononnya. Maksudnya ia dianggap kuno, ketinggalan zaman kan, sampit Tapi kalau dapat dicapai pemahaman terhadap proses-proses itu, boleh saja sebenarnya. Betul kan? Dan atas sebab itu juga, ini sekadar mengulang episod lepas, ada budaya kritik itu kan. Kalau benar lah para ulama itu orang cara orang belajar sekadar jadi parrot, sekadar menakal saja, mengambil apa yang dalam kitab saja dia boleh keluar. Macam mana boleh timbul budaya kritik atau dalam tradisi keilmuan Islam? Indah. Dia macam mana boleh kan, tadi cerita pada episod lepas, ada seorang ulama tu, contohnya Imam Juwaini, dia boleh mengkritik gurunya sendiri, bapaknya. Imam Juwaini juga. Atu berani. Awak itu dia berani. Tapi macam mana boleh? Artinya bukannya tu gurumu kah? Bukannya sepatutnya kalau ikut pemahaman yang biasa, bukannya sepatutnya kau bulat-bulat ikut apa cakap gurumu kah? Bahkan bapamu. Bahkan bapamu sendiri, bapamu dan gurumu sendiri kan tau. Dia kata ketulang kah? Macam tu lah contohnya. Tapi sebenarnya indah kan. Budaya keilmuan Islam itu, tradisi keilmuan Islam itu bukan cuma tu. Sebab tu ada budaya kritik itu. Sebab bila mana kita belajar dengan guru itu, kita ni mewarisi bukan pendapatnya, tapi tadi mewarisi gaya berfikir, pemikirannya, cuma mana keilmuannya. Keilmuan itu bukan ada arah pendapat ataupun perkataan-perkataan yang kita ni ulang saja kan. Tapi keilmuan itu ada arah kemahiran itu, malangkah itu. Satu. So itu aku rasa satu benda yang perlu juga di-highlight apabila ni orang, kenapa kamu akan belajar belajar luar ni. Maksudnya belajar talaki, belajar cara tradisional, informal dan lain-lain. Sebab tadi berguna benda tu. Dan lagi serius kita. Okay. So balik semula kepada Asim. Balik semula kepada si Asim ni. Okay, Asim. So artinya setakat ini kau telah mula mengambil pengajian informal itu sejak dari di Brunei sudah lah. Artinya tadi ikut ceritamu tadi, bukan di Mesir baru kau start kan. Artinya kau sudah mula dari di Brunei, dan kau cuma meneruskan saja momentum itu dan gaya belajarmu itu di sana. So di sini sekadar curious saja. Adakah kau seorang saya cuma ni kah sebenarnya kau ada juga kawan-kawan lain yang cuma ni? Itu soalan yang interesting. Semua belang semua, to be fair. Tapi pasal kami tahu sudah kau Indang Alih.
Kami akan tahu aku ada kawan kayak dari. Ada orang dalam ternyata. Ada, maksudnya adalah kawan-kawan yang kami sama-sama berkumpul atau para pecinta talaki gitu istilahnya. Para pecinta ilmu. Pecinta ilmu lah contoh. Iya. Alim. Contoh jadinya kami semua istilahnya berkumpul lah. Di Mesir tu kami ada buat organisasi iklan. Okey. Ya, termasuk ke isi utama dia. Isi utama ni. Ani tahu. Ini sebenarnya isi utamanya. Di mas je. Okey. Kumpulan Macam muka di Ibn Khaldun. kumpulan organisasi Kumpulan Tausye. kira organisasi student Brunei lah di Mesir. Ya bukan sana jenda. Bukan juga organisasi bukan. Kira kumpulan kaum. Study group lah. Study group. Study group. So kami panggil diri nama kami sendiri. Diri nama. Kami panggil grup kami Muzakara Nafisa. Kumpulan intim. Yes. UNIC. Nafisa. Muzakara Nafisa. Muzakara which is pembincangan atau study group atau nujum musyawarah cuma itulah Discussion lah. discussion. Nafisa tu diambil daripada buku yang mengumpulkan foundersnya which is kitab fikih Yaqut Nafis yang mana kami belajar sebelum kami ke Mesir. Kami belajar 7 orang. Iya, kada sehari ini salah 7 orang. Kami belajar 7 orang ke Mesir pada yang masa inilah sebenarnya ke Mesir. Ada 5 orang ke Mesir. So 5 orang beserta dengan ada lagi beberapa senior di sana mengungkayahkan beberapa program atau study group. Berbincang pasal beberapa kitab dan juga beberapa isu agama lah setelah. So disebabkan antara awal sekali atu tak buku yang mengumpulkan kami dan juga atu nasilap kami punya muzakarah pertama berdasarkan buku atu nasilap ngam. So kami lagau muzakarah Nafisa. So Nafisah itu daripada buku tadi tu. Daripada buku atu lah. Buku fikihan. So bukan dorang bermuzakarah mengenai Nafisah. Bukan. Itulah ya. Okay. Menarik benda tu. Jadi bagimu, adakah bergerak secara berkumpulan itu ia ada memberi kesan yang positif lah kepada pembelajaran sebenarnya? Jauh lah membagi kesan yang positif. Pasal kalau nya sorang-sorang macam tahu loanship kah? Kalau kau kan bergerak untuk talaki atau belajar itu payah, berhabis. Pasalnya ketanian ni kalau kan meneruskan ataupun orang kan mengekalkan semangat kita ni itu memerlukan kepada environment yang baiklah ataupun environment yang bertepatan dan bersesuaian dengan apa yang kita ni mau. Semua itulah. Jadinya dengan kehadiran beberapa rakan-rakan atau dan orang beberapa tulab itu juga yang ada sama-sama ada orang mutual interest, tujuan yang sama, cause yang sama. Maka itu lebih memudahkan kami semua lah untuk bergerak ke hadapan lah dan memaksa diri juga untuk ikut talaki dan segala macam Ya orang macam kalau tani dah datang atau tani malaskan datang kalau dia banyak sih benda kau malas ke apa ni kami semua ikut je sudah ni satu lah istilahnya. Contoh buat tinggal kau orang ni menunggu tinggal kau lagi ni contoh siap dah contoh. So atu bagiku membawa impak yang sangat besar berhabis lah. Untuknya orang menyemangatkan diri untuk menyambung dan belajar lah. Dan itu juga sebenarnya kami dengar juga macam isu-isu yang dihadapi oleh beberapa rakan-rakan kami dan orang-orang sebelum kami lah. Di mana macam dorang kan membuat sesuatu majlis ilmu kah katakan ataupun kan menyambung talaki kah atau membawa talaki ke untuk memperkenalkan talaki ada student Brunei kah tapi disebabkan ada bi'ah ataupun bi'ah tu orang macam negatif sikit kan perkara tu maka indah tersambung so tergendala datang orang yang baru
kan membuat perkara yang sama tapi disebabkan sama juga masalahnya pun tergendala. Satulah. So ini contoh penggunaan peer pressure yang bagus, positif. Yang bagus. Sebab biasanya orang cakap peer pressure yang kan negatif kan. Tapi sini ada peer pressure yang bagus lah. Bila mana macam malas pasal peer pressure, mau kita. Okay. Mengajar awal kita belajar tu ni. Itu satu penggunaan peer pressure yang bagus. So di sini juga dalam podcast ni secara rasminya kami akan mengumumkan yang apabila kami mendengar, maksudnya pihak leluhur adalah mendengar mengenai kewujudan kumpulan ni lah, grup ni. So dengan aspirasi yang sama, which is untuk mengumpulkan student-student Brunei ni yang yang penuntut ilmu di bawah satu tujuan naungan lah, tapi di bawah satu orang perkumpulan lah, supaya lebih senang untuk ada pertukaran idea. Satu ring. Apa? Satu ring. Satu arena. Arena itu kita ni punya istilah pada episod yang lepas. Arena. Untuk mengumpulkan student Brunei pada satu arena yang sama, di mana kita ni akan jadikan tu platform sebagai tempat pertukaran idea, diskusi, kritikan, bantahan dan lain-lain sesama ketani dan ulang kaji dan lain-lain, saling mengambil manfaat dan faedah. Jadi kami pun kira bersetuju dengan persetujuan diorang untuk menjadikanlah grup diskusi Muzakarah Nafisah ni sebagai, boleh katakan cawangan lah kalau cawangan ataupun farak kalau bahasa Arabnya, kepada leluhur di Mesir. Mesir. Dia dari segi gerak kerjanya dan aspirasi dan kos yang diusahakan, insyaAllah ta'ala ia berkongsi lah juga dengan pihak leluhur di sini. Dia dari segi macam mungkin dari segi diskusi dan perbincangannya akan jadi lebih besar lah. Cuma tu. Dan semoga dengan Ani ia membuka satu potensi yang lebih luas lagi. Kalau dia ada student-student Brunei yang berada di negara lain, contohnya di institusi lain yang mempunyai aspirasi yang sama, kos yang sama, kita ni boleh meluaskan lagi lah arena tu. Nanti Ani juga satu faedah daripada globalisasi yang boleh diambil, iaitu kira dunia tanpa sempadan tu diluaskan lagi, dapat meluaskan arena tu. So ini satu seruan juga kepada student yang lain. If bisa kita ada aspirasi yang sama contohnya dan tujuan yang sama, kami dengan besar hati menjemput dan menyeru semua untuk meluaskan lagi arena bagi perkumpulan dan komuniti student Brunei dengan, sebab satu Brunei damit dan orangnya pun sikit, apatah lagi studentnya lagi sikit lah daripada tu kan. So kenapa yang sikit ni kita ni kumpulkan dan jadikannya ataupun dikumpulkan dalam satu arena lah, satu untuk memudahkan kata Gusti ataupun UFC lah, kickboxing, tapi lebih kepada memudahkan komunikasi lah, komunikasi dan bantuan ataupun pertukaran idea. Satu. Dan kita ni peer pressure yang bagus tadi. Supaya ada peer pressure yang bagus. Tadi bersinergi lah orang. Dan juga buat masa ni juga ada beberapa member dari Muzakarah Nafisah kami itu yang bukannya dari Mesir lah. Ada yang dari Yaman, ada juga dari UK. Cumanya India banyak orang yang di Mesir. Dan juga hopefully nantilah kalau di masa yang hadapan bukan saja orang cawangan leluhur lah secara khusus, ataupun orang discussion group atau untuk tulabul ilm lah secara umumnya, bukan saja terhad pada Brunei dan bukan juga Mesir saja, tapi mudah-mudahan juga orang dapat dibuka arah negara-negara lain itulah dua. Yes, insyaallah. Terus jadi itu sebenarnya aspirasi leluhur ini dibuat pada pertama kalinya lah sebagai satu platform yang mengumpulkan sesama student tadi lah untuk saling bertukar pendapat, saling berbincang, saling mengambil manfaat dan faedah dari satu sama lain lah. Sekali ini barangkali boleh kongsikan apa saja di antara aktiviti lah. Mungkin Muzakarah Nafisah. Muzakarah Nafisah ni yang Teman berlari. Lo beda tu. pertandingan futsal, Camping.
badminton. Jadi antara yang pernah kami sudah buat ialah banyaknya muzakarah. Ada muzakarah yang tertumpu pada suatu kitab, ada muzakarah yang tertumpu kepada suatu isu. Contohnya macam waktu sebelum Ramadan ada kami buka muzakarah yang mana kami mengexpand ataupun kami berbincang bersama dengan para tulab yang lain pasal puasa dan hukum hakam yang berkaitan. Cuma tu juga persediaan masuk Ramadan lah. Satu juga ada pernah kami buat pasal zakat, ada juga kami pernah membuat pasal Idul Fitri. Okay. Satulah. Ada juga yang buku tadi tu macam yang pernah kami buka sudah alhamdulillah Kharidah. Kharidah Al-Bahiyah which is buku dalam akidah. Dan insyaAllah juga kami ada beberapa plan, antaranya ialah orang membuka lagi buku lain dan juga membuka macam sedikit sebanyak forum lah. Cuma tu juga mungkin kami kan membawa ke Brunei, maksudnya membawa ke di Mesir itulah. Satu, mendorong para tulab itu untuk ikut taraki lah anda masyayikh yang orang tani ketahui lah. Bukannya semata-mata bukannya cuai lah. Menunjukkan guidance lah. Cuma itulah mana masyayikh yang perlu dapat diagar dan lain-lain. Selain itu juga kami ada juga membuat macam mempost beberapa fawaid lah. Di leluhur. Di leluhur lah. Dia bagi siapa yang mengikuti post-post leluhur sebelum ini, memang ada post-post yang dikreditkan dalam Muzakarah Nafisah. So siapa Muzakarah Nafisah bukan nama orang. Basically nama itu orang punya grup anilah, kumpulan anilah. Macam tu. Pasal tu kami punya post tu macam banyak sedikit. Ya. Okay. Mesti berscroll berswipe. Alhamdulillah. Sebab yang mengusahakan tu ramai, mengayakan ramai. Alhamdulillah. So dengan itu ini sebagai satu seruan je lah kepada student-student yang kan menuju ke Mesir. Indong yang kan mengantar anak ke Mesir. Guru-guru yang studentnya adakan ke Mesir. Jadi jangan bimbang. Lorongkan saja student-student ini ke sana. InsyaAllah ada yang menyambut lah. Ya, insyaAllah diorang akan menyambut, diorang akan meng-guide. Artinya benda tu penting lah sebenarnya. Ada dengan Gusti lah. Satu arena Gusti quote unquote Gusti dalam arena ilmu lah maksudnya. Kira diorang akan menunjukkan lah kira cuma sebenarnya hidup belajar di Mesir itu supaya diorang punya ilmu terbentuk lah. Ilmu terbentuk dan 4 tahun diorang ngambil degree di Mesir itu sekurang-kurangnya lebih impactful dan lebih efisien lah. Sebab itu tu tak kira lah sama ada ia beasiswa kerajaan kah ataupun indong yang mengantar tu dan lain-lain, tapi semua tu tujuannya ialah untuk orang tu mendapat ilmu kan. Artinya kita ni mau orang tu dihantar ke sana menggunakan bajet siapa sajalah dengan tujuan ia balik ke Brunei dengan membawa ilmu. Contoh, bukan sekadar membawa ijazah semata-mata, ijazah ataupun membawa coklat membawa gift minyak harum kah, indah makanan Arab tu okey juga, tak ada masalah, bagus kalau mau mengantar ke rumah boleh juga, ada juga boleh. Tapi bukan tujuan utamanya. Tujuan utamanya ialah ilmu tu. So itu harapan kita ni. So jangan bimbang insyaallah taala, dan mudahan ini berterusan lah kepada generasi seterusnya kan. Mudahan ini menjadi orang satu sunnah yang baik yang akan jadi diteruskan kepada generasi-generasi seterusnya. Dan mudahan juga bukan terberhenti di circle kamu tu. Intinya apabila ada junior kan, apabila dibentuk dan itu akan menjadi satu budaya barulah di Mesir. InsyaAllah ta'ala. Dan itu sangat-sangatlah satu harapan yang sangat besar lah. Sebab kita ni merasa kekurangan itu. Kita ni merasa kekurangan itu lurus tanpa guidance daripada senior dan lain-lain. Mudah untuk seseorang itu sway lah. Ia orang terlalih daripada, mungkin ya awal-awal mindsetnya sebelum ke Mesir itu belajar ni awal dengan mindset yang suci dan murni untuk semata-mata belajar dan memperoleh ilmu. Misalnya di sana contohnya oleh kerana bi'ahnya yang membantu kan tadi, seorang itu indong nada itu mengawasi, kecuali indongnya
embassy. Aku ada indong. Selain daripada tu, majoritinya kan sudah sampai di sana, indong ada mengawasi. Kalau biah lagi indah supportive, indah mengizinkan ataupun malah orang memandang serong dan lain-lain, akhirnya itu akan beri kesan sebenarnya dari segi semangat yang awalnya tadi tu, niatnya dan tujuannya yang murni tadi tu kan. Jadi mudah-mudahan dengan adanya ANI, circle ANI dan kumpulan ANI menjadi satu permulaan dan lembaran barulah untuk supaya student Brunei. supaya Indah Serong objektif itu dari mencari suyuh ke mencari Fir'aun. Contohnya lulus awal datang ke sana mencari Fir'aun saja kan, apa faedahnya kan datang ke sana untuk mencari syuyukh dan ilmu lah sepatutnya. Jadi itu harapan besarnya lah. InsyaAllah ta'ala. Lagi sekali jangan bimbang bagi indong yang akan ngantar anaknya, guru yang akan bukan ngantar muridnya tapi guru yang muridnya ada ke sana, dan student-student sendirilah kalau sekiranya ada yang mendengar ini, jangan bimbang, insyaAllah ta'ala akan diusahakan sekerasnya lah supaya diorang memperoleh manfaat yang maksimum lah sepanjang dan pihak Dr. pun insyaAllah membantulah. Walaupun dari Brunei. Walaupun dari Brunei lah. InsyaAllah pihak leluhur akan sentiasa mengambil perhatian lah juga. InsyaAllah. Macam dari segi perkembangan lah. Membantulah serba sedikit juga dengan diorang punya usaha ni. Yes. Cuma tu so kalau cuma tu kita ni ucapkan terima kasih kepada Asim untuk episod kali ini. Sama-sama. Dia terasa inputnya sangat banyak kepada dia terasa kali ini inputnya banyak berhabis. Banyak lagi perkara-perkara yang boleh lagi dikembangkan dalam episod seterusnya. Dan mungkin ada ahli lain kali dari Muzakarah Nafisah boleh dipanggil. Boleh insyaAllah. Shout out dia. Jadi terima kasih banyak-banyak, dan diucapkan semoga berjaya bitaufiq untuk pursuit ilmunya. Amin. Dan untuk ini semua juga Kira tadi bitaufiq wal hidayah. Hidayah tapi warna jah bitaufiq warna jah maksudnya, dan wal falah untuk kita ni semua lah juga sebagai student Brunei. Tadi ingat balik kita ni punya perbincangan tadi, which is tanggungjawab yang sangat besar yang berada di bahu kita ni untuk kita ni pegang dan untuk kita ni tanggung. Jadi itu aku rasa satu pendorong lah yang mencukupi untuk kita ni sekurang-kurangnya menyedari lah expectation dan tanggungjawab kita ni tu, dan berusaha selepas itu untuk mencapai expectation itu. Jadi mungkin itu saja. Ada pertambahan lain daripada Bilal? Dan kita ni juga tadi bagi cheat code lah bagi sesiapa yang akan tanya kenapa tak belajar agama, pressure daripada keluarga kah, kawan, bos kah. Kita ni bagi jawapan bahawa tentang kepentingan ataupun keperluan untuk mempelajari ilmu agama itu secara mendalam, sama ada secara formal ataupun informal. Dan apa lagi? Jadi mungkin itu kali saja. Itu saja. Dan kita ni macam biasa, kita ni tutup dengan apa namanya tadi, perasmian. Dah. Dengan adanya arena. Apa nama itu, tulab Ilmaningan. Secara indah langsung kami cuba mencapai target kami, iaitu bis kita indahkan walk alone. Dan dengan ada circle dan community ni, kita ni akan sentiasa menjadi Victoria Concordia Crescent, iaitu victorious through harmony. Glory tulabul ilm. Okay. Kalian ada. Okay, so dengan itu kita ni tutup podcast kita ni kali ni dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Adios. Selamat tinggal.